Kepada press, kepada NGO-NGO tadi. Jadi tuan-tuan, hari ini seperti yang kita tahu, 29 hari bulan Januari ialah tarikh akhir kan, bagi YB Zuraida memberi notis yang diterima beliau 14 Januari untuk menjawab kepada lembaga disiplin. Jadi kami di sini, kami kecewa. Kami kecewa seolah-olah terdapat pendakwaan terpilih dan pilih kasih terhadap kepimpinan parti kami. Ramai pembinaan lain yang terang-terang melanggar aturan parti. Dan kita dengar ramai yang contoh sidang media pengurusi UMPN yang mendesak pemecatan YB Zuraida. Sedangkan ini yang disebut oleh Presiden bahawa pemecatan apa keputusan semua dibaga tangan disiplin. Jadi mana boleh pengurusi-pengurusi MPN ini mengeluarkan satu kenyataan media untuk memecat YB Zuraida. Jadi demonstrasi hari ini kita adakan di depan parti pejabat Parti Keadilan sebab kita semua ahli Parti Keadilan. Jadi kita berhak, kita berada bersuara. Jadi juga kita juga tidak puas hati pendesakan forum-forum di mana mendesak penyerahan kuasa yang amat berhormat Perdana Menteri dan pengurusi PH. Jadi itu pun juga kita tengok satu tindakan di mana pengurusi-pengurusi MPN tidak mendengar kata-kata daripada Presiden bahawa jangan ada sebarang tindakan yang dilakukan melanggar arahan YB Presiden. Jadi kenapa bila YB Zuraida bercakap di Hotel Rinaizen, terus kita nak ambil tindakan. Sedangkan banyak lagi yang ahli-ahli parti lain, pengurusi-pengurusi MPN yang melanggar arahan parti tapi tak ada tindakan. Jadi adakah ini Parti Keadilan yang kita perjuangkan selama ini kan, yang mana kita ada berhak kebebasan bersuara, kita berhak mendengar suara ahli, tapi hari ini bila ahli bercakap, terus tindakan nak diambil. Hidup Zuraida.